Selepas 4 hari berasa tidak sedap badan dan mengalami demam, penyanyi dan bekas peserta gegar Gaza 7, Ashira, memaklumkan dia disahkan positif COVID-19 pada Rabu. Ashira ataupun nama sebenarnya Sharifah Nur Ashira Said Abdul Aziz 36 berkata, dia baru sahaja dimaklumkan tentang perkara itu petang Rabu selepas melakukan kit ujian pantas RTK di klinik OSIS Ara Damansara. Saya tak sihat dah 4 hari dan disahkan positif COVID-19. Sekarang ni Syirah tunggu KKM call. Memang rasa sesak nafas sebab hidung blocking. Sakit dada, demam, batuk semua cukup. Tadi kena pula cirit-birit. Memang tak sangka positif sebab tak ke mana. Dalam rumah ni yang keluar masuk pun bad je sebab dia selang sehari kena ke klinik tapi dia tak sakit. Result swab test bad esok baru dapat sebab dia kena buat PCR. Dia berisiko tinggi dan orang yang paling dekat dengan Syirah. Anak dengan anak buah, doktor cakap tunggu 2 hari baru bawa mereka swab test sebab Syirah baru 4 hari tak sihat.